Bismillahirrahmanirrahim. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Siapa bersyukur, Allah tambah nikmat. Siapa tidak bersyukur, maka azab Allah amat pedih. Kalau dapat BRIM, ucap terima kasih. Bagi tablet yang baru pun kena ucap terima kasih. Kalau tolong visa pun kena ucap terima kasih. Datuk yang betul. Jawapan bagi soalan nombor 6. Berdasarkan janaan sistem pemantauan projek 2 SPP 2 pada 10 Mac 2014 sebanyak RM17.27 bilion peruntukan pembangunan rancangan Malaysia ke-10 telah disalurkan melalui Kementerian Agensi untuk Negeri Sabah. Pecahan peruntukan yang telah disalurkan mengikut daerah adalah seperti berikut. Kudat 140 juta, Bagi Banggi 10.9 juta, Matunggung 780,000, Kota Marudu 282.32 juta, Pitas 170.02 juta, Kota Belud 428.5 juta, Tuaran 465 juta, Tamparuli 69.23 juta, Kota Kinabalu 2.43 bilion, yang bising ya, Penampang 411.53 juta. Kemudian yang lain ini senaranya terlampau panjang, saya bagi secara bertulis. Dan pelbagai daerah 6.5 bilion. Ini adalah jumlah yang telah diperuntukkan untuk Negeri Sabah. Walaupun ini tak ditanya tapi saya nak sebut siap-siap. Ya. Jumlah projek semua sekali ialah 1,565 projek. Siap 1,123 projek, 71.7%. Dan yang mendahului jadual 253, iaitu 22.5%. Yang lewat 61 projek 3.9%, dalam perancangan 28 projek 1.9%. Ya, nampang. Terima kasih Datuk Speaker dan Menteri. Terima kasih dengan penjelasan dan saya ingin mendapat jawapan bertulis juga supaya kita boleh buat research. Now, kita semua faham dalam perlembagaan Malaysia, jadual 10 bahagian 2 kata bahawa 2/5 daripada net revenue dengan izin yang dikutip oleh federal government daripada Sabah sepatutnya dikembalikan kepada Sabah. Dengan penjelasan menteri tadi, kamu ada kata bahawa 17.1 bilion telah diberikan kepada Sabah. Saya tidak tahu bahawa jumlah ini amounts to kepada 40% daripada net revenue yang dikutip daripada Sabah ataupun lebih. Tetapi kalau dia kurang, sepatutnya dia ditambah. Sabah deserves more than 17.1 billion. Terlebih lagi Sabah memberikan minyak, gas dan banyak lagi hasil natural resources daripada Sabah yang dikutip daripada oleh Kerajaan Persekutuan. Now, soalan saya adalah dengan 411 juta yang diberikan kepada Penampang, kenapakah hospital besar di Penampang belum pun dimulai dan kenapa dia telah delayed selama berapa tahun sejak Barisan Nasional mengambil alih Kerajaan Negeri Sabah? Terima kasih. Ya, Menteri. Yang Berhormat Datuk Speaker, yang pertama sekali saya telah bacakan projek yang telah dilaksanakan dan projek yang dalam perancangan. Jadi kalau sekiranya hospital tersebut termasuk dalam senarai yang telah saya sebutkan, Yang Berhormat boleh hantar maklumat kepada kita dan kita akan bagi secara bertulis. Kemudian berhubung dengan apa yang Berhormat telah sebutkan, saya melihat Kerajaan Barisan Nasional Sabah berpuas hati dengan peruntukan yang dibagi dan mereka boleh memohon terus untuk tahun 2015. Jadi bajet pada tahun di akhir tahun nanti mereka boleh membuat permohonan terus. Sekarang ni kita dah bagi 17.27 bilion. Jadi mereka boleh memohon terus untuk tahun 2015. Berhubung dengan yang lain-lain lagi yang Berhormat, elok tidak disebut perkataan Sabah, Sarawak dan sebagainya. Saya nak maklum pada ahli-ahli yang Berhormat semua, jangan panggil kamu kat saya, kena panggil ahli yang Berhormat. Nanti saya panggil kamu dekat kamu baru tahu eh. Panggil ahli yang Berhormat, belajar sikit bahasa tu. Jadi untuk pengetahuan ahli-ahli yang Berhormat semua, bahawa
sempadan negeri bagi tiap-tiap negeri di Malaysia ialah daripada shoreline dengan izin sampai ke tiga batu nautika. Lebih daripada tiga batu nautika ialah hak kerajaan pusat yang dimasuk di bawah zon ekonomi bebas. Jadi saya tidak menyebut secara khusus dan kerajaan pusat mendiamkan diri tentang perkara ini, melihat bahawa usaha untuk membangunkan negeri-negeri itu diteruskan. Tapi janganlah mana-mana negeri untuk menyebutnya berkali-kali, kerana ini melibatkan undang-undang. Kalau nak kira, Perlis pun walaupun tidak ada minyak, dia boleh menuntut sebab apa minyak berada di kawasan federal. Aturan mesyuarat. Kemudian kita akan jumpa insyaAllah minyak di Pulau Perak dalam kawasan Kedah. Peraturan mesyuarat Dato' Yang Di-Pertua. Berkaitan dengan legaliti shoreline dan tiga nautika itu sedang dalam mahkamah. Soalan saya pun tidak diterima atas alasan itu. Jadi tak adillah menteri menjadi hakim pula dalam parlimen untuk memberi penjelasan pada kita. Mohon supaya saya minta tidak menyebutkan. Saya menceritakan undang-undang tanah. Undang-undang tanah. Saya dulu pegawai tanah. Saya boleh cerita sikit hal tanah. Yang berhormat pegawai bahasa, boleh antarabangsa, boleh cakap hal antarabangsa. Saya beritahu tentang undang-undang tanah dan saya minta semua pihak mendiamkan diri, jangan menyebut. Jadi sekaligus saya menyebut bahawa mungkin perkara ini di ada di peringkat mahkamah. Tidak boleh menyebut perkataan ini perkataan Kelantan, Terengganu. Jangan. Biarkan mahkamah putuskan bagi kawasan yang di luar tiga batu nautika. Faham? Terima kasih. Saya jemput Dato' Haji Muhammad Zaim bin Abu Hassan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Dato' Speaker. Soalan saya soalan nombor 7. Dato' Yang Di-Pertua, saya ingin menjawab pertanyaan ini serentak bersama dengan pertanyaan daripada Yang Berhormat Batu Pahat 25 Mac 2014 dan dari Yang Berhormat Bukit Mertajam pada 27 Mac 2014. Untuk makluman, kerajaan sentiasa mengambil berat mengenai keselamatan dan kedaulatan negara di Laut China Selatan. Dalam hubungan ini, sukacita memaklumkan bahawa pasukan keselamatan khususnya Tentera Laut Diraja Malaysia TLDM, Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM dan Agensi Penguatkuasaan Maritim Malaysia APMM sentiasa melaksanakan rondaan dan pengawasan maritim secara berterusan dalam kawasan perairan negara di Laut China Selatan. Sehingga kini, hasil rondaan dan penguatkuasaan pasukan keselamatan di Laut China Selatan, keselamatan dan kedaulatan perairan negara adalah terpelihara. Sebagaimana yang diketahui, Laut China Selatan adalah semi-enclosed sea yang dituntut oleh beberapa buah negara, iaitu Brunei, Republik Rakyat China, RRC, termasuk Taiwan, Malaysia, Filipina dan juga Vietnam. Dalam hubungan ini, pendirian negara berhubung dengan tuntutan bertindih di Laut China Selatan adalah melalui perundingan dan berlandaskan perundangan antarabangsa. Ya, Farid. Soalan tambahan, terima kasih Tuan Speaker. Baru-baru ini pasukan Tentera Laut China membawa dua kapal perang meronda di James Shoal, sebuah tanah kecil 22 meter dari aras laut yang terletak hanya kira-kira 80 kilometer daripada Sarawak dan 1,800 kilometer daripada tanah besar China. Namun, tanah ini dituntut oleh China sebagai tanah miliknya yang paling selatan. Ini bukan kali pertama China melawat James Shoal dengan kapal perang, bahkan telah pun berlaku pada bulan Mac tahun lalu. Soalan saya ialah, saya mohon penjelasan Menteri, apakah persediaan kita bagi menghadapi isu ini jika negara China terus berdegil menuntut kawasan-kawasan dalam wilayah kita? Adakah Angkatan Tentera Laut kita punya kemampuan dan keupayaan untuk menghalang kapal perang China yang kerap datang masuk ke wilayah negara kita? Terima kasih. Ya, sila Menteri. Dato' Yang Di-Pertua,
berhubung dengan insiden itu saya akan jawab secara khusus. Tapi saya nak beritahu secara umum di sini bahawa semenjak 2011 pencerobohan kapal perang Republik Negeri China dalam kawasan perairan negara di Laut China Selatan berlaku hampir sekali setiap tahun. Pada tahun 2013 berlaku pencerobohan oleh SAS RIC yang tertumpu di kawasan Beting Petinggi Ali, Beting Raja Jarum dan juga Beting Serupai. Kesemuanya dalam kawasan Zon Ekonomi Eksklusif Malaysia. Sepanjang 2013 hingga 2014, 7 pencerobohan dikesan yang melibatkan 16 buah aset tentera laut yang dikenali sebagai People Liberation Army Navy dan juga China Coast Guard Republik Rakyat China. Jadi kawasan ini kita dapati bahawa kawasan yang sepatutnya jadi kawasan laluan ikhlas ataupun innocent passage bagi laluan kapal dan juga pesawat. Tetapi apa yang telah disebutkan oleh Yang Berhormat, benda ini buat masa sekarang Kerajaan Malaysia akan mengambil pendekatan, ada tiga pendekatan dan mungkin yang pertama ini jadi yang kedua mungkin jadi yang pertama, yang ketiga mungkin jadi yang pertama. Yang pertama, Malaysia berpendirian bahawa pertikaian berbangkit daripada tuntutan bertindih di Laut China Selatan wajar diselesaikan secara aman melalui perbincangan, dialog dan perundingan yang melibatkan negara-negara yang menuntut. Pendirian yang kedua, Laut China Selatan dikelolakan ataupun govern di bawah perundangan antarabangsa khususnya UNCLOS, UN CLOS, CLOS 1982 dan negara-negara yang menuntut telah menandatangani dan meratifikasi konvensyen ini. Dengan demikian, kerajaan berpendirian penyelesaian terbaik kepada pertikaian ini adalah berdasarkan kepada undang-undang antarabangsa khususnya UNCLOS 1982. Dan yang ketiga, penyelesaian melalui arbitrasi atau pihak ketiga boleh dirujukkan sebagai contoh Mahkamah Keadilan Antarabangsa ataupun International Court of Justice, Tribunal Antarabangsa mengenai Undang-Undang Laut atau International Tribunal on the Law of the Sea atau mana-mana tribunal timbang tara. Walau bagaimanapun, kerajaan pada ketika ini tidak bercadang untuk merujuk ke pertikaian tuntutan bertindih Laut China Selatan melalui mana-mana pihak ketiga. Ketiga-ketiga pendirian ini akan diambil oleh pihak kerajaan dalam jangka masa terdekat dan juga jangka panjang. Ya, Kulai. Terima kasih Datuk Speaker. Soalan tambahan saya nak tanyalah Menteri, apa itu SOP apabila negara kita mengesan sebuah kapal laut ke ataupun kapal terbang yang merentasi laut ataupun udara negara kita, terutamanya apabila kapal laut atau kapal terbang itu tak ada itu kelulusan untuklah merentasi negara kita. Kerana saya rasa dalam peristiwa MH370 ini, walaupun radar tentera kita mengesankan satu sebuah kapal terbang pada hari kejadian itu, tetapi TUDM kita tak buat apa-apa. Jadi sekarang kita cakap keselamatan dan kelautan negara adalah amat penting, itu saya rasa kita semua bersetuju. Tetapi kalau kelautan kita adalah begitu penting, kenapa apabila darah tentera kita mengesankan sebuah satu UFO yang merentasi udara kita, tetapi tentera kita tak buat apa-apa? Datuk Yang Betul, soalan itu akan Yang Berhormat boleh bertanya kepada Kementerian Pertahanan. Kementerian Pertahanan. Saya rasa benda ini telah dijawab berkali-kali dan saya rasa Yang Berhormat juga dapat maklumat berkali-kali. Bagi ahli-ahli parlimen di pihak pembangkang yang berkeinginan untuk mendapat taklimat daripada pemangku Menteri Pengangkutan, boleh berbuat demikian ataupun memaklum pada saya untuk kita mengaturkan taklimat supaya Yang Berhormat tidak mengulangi pertanyaan-pertanyaan yang sama dan seolah-olahnya Yang Berhormat dijawab dah sudah berkali-kali masih tidak memahami. Sekarang saya nak jawab yang laut dulu ya. Yang untuk pengetahuan Yang Berhormat ni saya nak beritahu ni yang laut dah, sebab saya terpaksa tergesa-gesa sebab kawan saya yang nombor 8 ni dia lama tak menjawab ya. United Nations Convention on the Law of the Sea, UNCLOS 1982, ada membutuhkan hak laluan ikhlas bagi ataupun innocent passage bagi laluan kapal dan pesawat dalam kawasan laut wilayah. Laluan dalam zon ekonomi eksklusif tidak dianggap laluan ikhlas dan dapat dianggap sebagai hak kebebasan
pelayaran ataupun freedom of navigation. Dalam kawasan zon ekonomi bebas, negara berpantai, coast to coast, memilih hak-hak mengeksploitasi semua-semua ekonomi, semua-semua hidupan dan bukan hidupan, tetapi tidak mempunyai hak kedaulatan dalam kawasan perairan. Jadi SOP kita ialah mereka telah masuk ke kawasan kita dan kita akan mengambil tindakan yang sewajarnya. Memendekkan cerita, bila mereka masuk ke sini, tentera kita juga akan berada di tempat yang sama, meminta mereka beredar dan mereka pun duduk di sana sampai masa mereka beredar. Demikian juga tuntutan bertindih dengan Indonesia dulu. Kalau sekiranya mereka datang, kita beritahu ini kawasan Malaysia. Dan mereka pula beritahu ini kawasan Indonesia. Jadi perulangan-perulangan cerita di laut ini akan berterusan. Tetapi tidak berlaku pertentangan yang menyebabkan penggunaan senjata dan sebagainya. Ini masih menggunakan pembesar suara. Jadi amaran ini, cerita di laut ini, amaran-amaran dikeluarkan dari masa ke semasa. Cuma setelah berlaku di laut, maka di peringkat diplomatik dibagi tahu bahawa tidak dibenarkan mereka masuk ke kawasan ekonomi bebas Malaysia, dan mereka beritahu bahawa ini adalah tuntutan bertindih. Jadi kita pun beritahu bahawa ini kawasan Malaysia dan seterusnya. Sebenarnya Malaysia sudah berada di sana lebih awal daripada negara-negara yang lain, tetapi bila sumber-sumber alam sudah terokai oleh Malaysia, maka minat manusia pun ramailah untuk menuntutnya. Demikianlah kehidupan.